online yang sepatu-sepatunya muncul pasal beli telefon sekolah aje. Oh, yelah mungkin nampak tak manis macam gitu kan. Uh-uh. Tak apa, kita buat grup. Grup apa tu? Pasal saya ada satu grup tu, grup dia nama Satu Hati. Jadi dalam tu kita berdua je lah. Tak apalah cikgu, saya ambil nombor telefon cikgu boleh? Okey, ada pen dia. Okey, bagi cikgu, bagi. Cikgu, saya nak carilah kat mana duduknya Kuala Pilah. Bukan, bukan. Ha? Itu. Oh, itu tu. Okey, okey. Itu kepala bapak kau. Oi, bapak. Oi, bapak yang ni. Aku tak kata lapar. Ini kan kepala bapak kau. Aku dah kata. Salah ke? Tapi jangan kau deliver. Itu kepala bapak kau. Tak apalah, cikgu. Macam inilah. Tak apa, saya akan pergi ke atas tu. Nah, bilik guru saya akan minta nombor telefon cikgu Lili lah untuk keselamatan dia. Daripada belakang ni memang tendang betul kalau aku sekil kepala kau ni. Cikgu kalau boleh tolong tengok-tengokkan orang ya. Ya, ya. Saya nak belajar. Dah. Belajar betul-betul ya. Ya. Baca rajin ya. Ya. Baliklah weh. Baliklah. Assalamualaikum, ni pen. Waalaikumsalam. Minta di dulu. Okey. Ni beg ni mana zip ni? Jadi risau ya. Cikgu. Dia ni kan, dia suka simpan barang dalam seluar dia. Ya. Nah, bukan boleh cari dia ni. Okey, tadi siapa nama Amin kan? Amin duduk Amin. Duduk Amin. Amin. Kau ni fokus lah cikgu nak ajar, nak jadi pandai okay. Tak? Sekarang ni, cikgu nak pilih ketua kelas tau. Ketua kelas? Cikgu, saya nak jadi ketua keluarga kita. Cikgu. Jangan try. Kalau dia jadi ketua kelas ke dia? Okey, sabar. Cikgu, ya? Saya rasa tak selesa duduk di sini. Kalau saya duduk di hati cikgu boleh? Bagilah selamat pagi cikgu. Dah cepat cakap. Dia siapa? Ketua kelas. Oh, dia ketua kelas. Kenapa tu? Sebab dia paling besar? Tak, saya kaya, paling kaya. Oh, paling kaya. Okey. Cuba dengar sikit, selamat pagi cikgu. Sure.